Miki anakku, kamu lagi ngapain? Aku lagi main tangga, Ma. Mending bantuin mamah masak sini. Iya, Mah, aku bantuin sini. Ini Mah sudah jadi pasakannya. Wuh, Miki hebat, wangi sekali. Mah, Miki punya buah buat Maman. Ini Mah sudah matang jeruknya. Kita makan bersama mamah jeruknya. Jangan lupa di subscribe.